Cuba buka surah Al-Bayyinah, tuan-tuan. Ayat 6. Tolong saya, tuan. Ayat 6. Cuba buka Bayyinah ayat 6. Lam yakunil ladzina kafaru. Nah, cuba baca soalan. Cuba. Ayat 6. Sebelum tu ayat 5. Lagi sebelum tu. Okey, wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Tiadalah berpecah. Apa? Wa ma tafarraqal ladzina utul kitab, yang diberikan kitab sebelum Nabi Muhammad, siapa golongan yang diberikan kitab? Bani Israel, kitab Injil dan kitab Taurat. Taurat zaman Nabi Musa, Injil zaman Nabi Isa. Dan tiadalah berpecah golongan-golongan yang diberikan kitab illa min ba'di ma ja'atuhum bayyinah, kecuali selepas datang keterangan dan hujah-hujah pada mereka. Kita nampak tak sisi terbalik di sini? Biasanya kita sekarang bergaduh, hak umum bergaduh, mari hujah yang kukuh barulah kita bersatu. Ini hujah sebenar. Hak ni lepas mari hujah baru berpecah. Pasal apa? Hujah tu tak salah sebab semua berpegang pada hujah dan dalil yang sama. Yang jadi berpecah sebab penghuraian, penafsiran, pencerahan yang berbeza. Ayat kadang-kadang sama. Bagi aku ayat ni nak cerita macam ni. Mari hak ni pula, ya ayat yang sama, aku pun beriman dengan ayat ni, tapi tafsir dia kot lain, tak sama macam hang tadi. Tafsir dia kot ni, kot ni, kot ni, kot ni. Mari hak ni pula, dua-dua tu tak, sebab ada pandangan lain yang aku terima hak ni, hak ni, hak ni. Dia bukan pada tonggak tu. Yang jadi berpecah, hak ni faham lain, hak ni faham lain. Hak ni punya tanggapan lain tentang ayat tadi, hak ni punya pandangan lain tentang ayat tadi. Hak tu yang jadi banyak cabang tu. Hak jadi banyak, kalau berlapang dada tak apa. Contoh bila dicek, bila direset balik, oh betul. Ayat yang sama tapi pandangan imam ni ada juga. Hak tadi kata ada. Hak kedua ada, ketiga ada. Kalau kita mampu berlapang dada atas hal tersebut, tak ada masalah. Yang jadi timbul masalah satu lagi, bila menganggap aku paling betul, hak lain semua salah. Dalam banyak-banyak tadi, empat pendapat, hak paling tepat, paling sahih, paling benar ni. Hak abang tadi tu ada tapi tak tepat mana. Hak ni tak berapa nak betul. Hak ni tak berapa nak kuat. Hak ni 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 ni. Hak ni. Lepas tu orang hak dituduh tak berapa tepat, tak berapa betul, dia mengiyakan atau dia cabar. Bila orang kata hang tak berapa betul. Ya betul. Memanglah hak hang lagi tepat, aku ni tak berapa betul. Dia tak akan jawab macam tu. Hak sebenarnya akulah betul. Hak hang tu tak berapa tepat. Hak tu dua orang ni, tiga orang lagi nak kata macam mana? Sama juga. Aku hak paling betul, hak lain tak betul. Inilah yang berlaku. Bila benda ni tak selesai, hak ni tuduh, hak ni kata, hak ni hujung, hak ni. Last sekali fitnah tu berlaku dalam lingkungan mereka saja. Yang tak pernah menambahkan apa-apa produktiviti pada masyarakat kecuali pertelagahan dan perpecahan. Tuan-tuan ingat di belakang seorang-seorang hak bagi pendapat tu tak ada pengikut ke? Oi, ada follower dia, hak tu pengikut dia, pengikut dia, pengikut dia, pengikut dia. Lagi banyak perpecahan. Kenapa kita tak boleh satukan berlapang dada? Tinggalkan benda-benda yang remeh-temeh. Tinggalkan benda-benda yang remeh-temeh. Macam selalu kita sebutlah. Oh ni saya sebut sekali lagi. Saya tak mau jenis tuduhan-tuduhan. Ni flat earth ni kan. Bumi bulat ke bumi lepel kan? Tak habis-habis. Bumi bulat, bumi lepel. Ustaz ni lebih kepada bumi lepel ni. Saya tak penting pun bumi lepel ke bumi bulat, tuan-tuan. Yang lebih penting apa?
Kan orang duk bergaduh hari ni kan, bumi kita bulat kan lepel. Saya dah jawab dengan penuh ketegasan, bagi saya tak ada kepentingan pun bagi saya bumi ni bulat kan lepel. Kalau tuan-tuan rasa penting, kajilah. Sampai tuan-tuan ketemu hak mutlak, oh sebenarnya mutlak di sisi saya lepel, saya pun kaji mutlak di sisi saya bulat. Isu dia, isu dia duduk atas hak bulat, duduk hak lepel ke hak bulat. Kalau dua-dua bentuk ni, dua-dua tak semayang bang, apa makna? Duduk hak bulat pun tak semayang, duduk dalam hak lepel pun tak semayang, tapi bergaduh tu bumi bulat, bumi lepel, bumi bulat, bumi lepel. Dan saya sebut dah di hujung tu kan. Dan saya haraplah tidak adalah soalan daripada Munkar dan Nakir, ustaz, bumi bulat ke lepel? Harap-harap soalan tu tak ada pada saya besok. Sebab bagi saya tak ada, tak ada apa bagi saya pun. Hak saya duduk sekarang ni, bulat ke dia, hak saya duduk sekarang ni, lepel ke dia, biarlah. Yang penting, apa yang Allah suruh kita buat semasa kita duduk sini, buatlah. Apa yang Allah suruh tinggal, tinggallah. Ni bulat lepel, dua-dua tak semayang. Cuba buka surah Al-Bayyinah, tuan-tuan. Ayat 6, tolong saya, tuan. Ayat 6, cuba buka Bayyinah ayat 6. Lam yakunil ladzina kafaru. Nah, cuba baca soalan. Cuba. Ayat 6. Sebelum tu ayat 5. Lagi sebelum tu. Okey, wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba. Illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Tiadalah berpecah. Apa? Wa ma tafarraqal ladzina utul kitab. Yang diberikan kitab sebelum Nabi Muhammad, siapa golongan yang diberikan kitab? Bani Israel. Kitab Injil dan kitab Taurat. Taurat zaman Nabi Musa, Injil zaman Nabi Isa. Dan tiadalah berpecah golongan-golongan yang diberikan kitab illa min ba'di ma ja'atuhum bayyinah, kecuali selepas datang keterangan dan hujah-hujah pada mereka. Kita nampak tak sisi terbalik di sini? Biasanya kita sekarang bergaduh, hak umum bergaduh, mari hujah yang kukuh, barulah kita bersatu. Ini hujah sebenar. Hak ni lepas mari hujah baru berpecah. Pasal apa? Hujah tu tak salah sebab semua berpegang pada hujah dan dalil yang sama. Yang jadi berpecah sebab penghuraian, penafsiran, pencerahan yang berbeza. Ayat kadang-kadang sama. Bagi aku ayat ni nak cerita macam ni. Mari hak ni pula, ya ayat yang sama, aku pun beriman ayat ni, tapi tafsir dia kot lain, tak sama macam hang tadi. Tafsir dia kot ni, kot ni, kot ni, kot ni. Mari hak ni pula, dua-dua tu tak, sebab ada pandangan lain yang aku terima hak ni, hak ni, hak ni. Dia bukan pada tonggak tu. Yang jadi berpecah, hak ni faham lain, hak ni faham lain. Hak ni punya tanggapan lain tentang ayat tadi, hak ni punya pandangan lain tentang ayat tadi. Hak tu yang jadi banyak cabang tu. Hak jadi banyak, kalau berlapang dada tak apa. Contoh bila dicek, bila direset balik, oh betul. Ayat yang sama tapi pandangan imam ni ada juga. Hak tadi kata ada. Hak kedua ada. Ketiga ada. Kalau kita mampu berlapang dada atas hal tersebut, tak ada masalah. Yang jadi timbul masalah satu lagi, bila menganggap aku paling betul, hak lain semua salah. Dalam banyak-banyak tadi, empat pendapat, hak paling tepat, paling sahih, paling benar ni. Hak abang tadi tu ada, tapi tak tepat mana. Hak ni tak berapa nak betul. Hak ni tak berapa nak kuat. Hak ni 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 ni. Hak ni. Lepas tu, orang hak dituduh tak berapa tepat, tak berapa betul, dia mengiyakan atau dia cabar. Bila orang kata, hang tak berapa betul. Ya betul, memanglah. Hak hang lagi tepat, aku ni tak berapa betul. Dia tak akan jawab macam tu. Hak sebenarnya akulah betul. Hak hang tu tak berapa tepat. Lepas tu, dua orang ni, tiga orang lagi nak kata macam mana?
Sama juga. Aku buat paling betul, hak lain tak betul. Inilah yang berlaku. Bila benda ni tak selesai, hak ni tuduh, hak ni, hak ni kata, hak ni, hak ni hujung, hak ni, hak ni. Last sekali, fitnah tu berlaku dalam lingkungan mereka saja. Yang tak pernah menambahkan apa-apa produktiviti pada masyarakat kecuali pertelagahan dan perpecahan. Tuan-tuan ingat di belakang seorang-seorang hak bagi pendapat tu tak ada pengikut ke? Oi, ada follower dia, tu pengikut dia, pengikut dia, pengikut dia, pengikut dia. Lagi banyak perpecahan. Kenapa kita tak boleh satukan berlapang dada? Tinggalkan benda-benda yang remeh-temeh. Tinggalkan benda-benda yang remeh-temeh. Macam selalu kita sebutlah. Oh ni saya sebut sekali lagi. Saya tak mau jenis tuduhan-tuduhan. Ni flat earth ni kan. Bumi bulat ke bumi lepel kan? Tak habis-habis. Bumi bulat, bumi lepel. Ustaz ni lebih kepada bumi lepel ni. Saya tak penting pun bumi lepel ke bumi bulat, tuan-tuan. Yang lebih penting apa? Kan orang nak bergaduh hari ni kan? Bumi kita bulat kan lepel? Saya dah jawab dengan penuh ketegasan. Bagi saya tak ada kepentingan pun bagi saya bumi ni bulat ke lepel. Kalau tuan-tuan rasa penting, kajilah. Sampai tuan-tuan ketemu hak mutlak. Oh, sebenarnya mutlak di sisi saya lepel. Saya pun kaji mutlak di sisi saya bulat. Isu dia. Isu dia duduk atas hak bulat. Duduk hak lepel ke hak bulat. Kalau dua-dua bentuk ni, dua-dua tak semayang bang, apa makna? Duduk hak bulat pun tak semayang, duduk dalam hak lepel pun tak semayang, tapi bergaduh tu bumi bulat, bumi lepel, bumi bulat, bumi lepel. Dan saya sebut dah di hujung tu kan. Dan saya haraplah tidak adalah soalan daripada muka dan nakir, ustaz, bumi bulat ke lepel? Harap-harap soalan tu tak ada pada saya besok. Sebab bagi saya tak ada apa bagi saya pun. Hak saya duduk sekarang ni bulat ke dia, hak saya duduk sekarang ni lepel ke dia, biarlah. Yang penting apa yang Allah suruh kita buat semasa kita duduk sini, buatlah. Apa yang Allah suruh tinggal, tinggallah. Ni bulat lepel, dua-dua tak semayang.